sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini King Siddiqui akan berkongsi kepada sahabat-sahabat semua tentang satu ilmu yang akan memudahkan tuan-puan untuk berjalan jauh. Berjalan jarak jauh. Pergi ke destinasi yang tuan-puan tidak ketahui. Sangat mudah. Apa itu ilmu itu? King Siddiqui harap sahabat-sahabat semua sehatlah. Sehat walafiat. Okey, hari ini King Siddiqui akan review tentang tapak stand untuk kita letak handphone kita ke stand yang telah disediakan untuk detect GPS. Supaya perjalanan yang jauh kita tidak perlu memegang handphone lagi. Okey, jom kita buka . Okey, apa yang kita dapat adalah satu tapak stand. Tapak stand ni boleh gerak lah, boleh adjust lah. Nampak? Dia boleh bengkok kan. Nampak? Dia boleh adjust lah tapak stand ni. Yang cara pasang dia adalah lubang ni buka set mirror, terpulang pada tuan-puan. Tuan-puan nak letak ke sebelah kanan, set mirror sebelah kanan, boleh. Nak letak kat sebelah kiri ni pun boleh. Ikut mana-mana yang tempat yang tuan-puan suka. Okey, yang ni adalah stand dia. Okey, ni stand dia. Yang ni pula adalah sarung handphone dia. Ini adalah sarung handphone dia. Sarung handphone dia. Ni tapak dia. Tapak untuk masukkan bracket ni. Dia punya ni. Yang belakang ni adalah untuk letak handphone kita. Apa-apa saiz, semua saiz handphone setakat sampai iPhone 11 boleh pakai. Redmi ke, kira saiz dia lebih kurang iPhone 11 lah. Okay, ni dalam dia. Tuan-puan boleh letak handphone dalam dia. Allahuakbar. Okey, jap. King Siddiqui ambil handphone untuk contoh letak dalam ni. Okey, tuan-puan boleh ambil handphone untuk diletakkan ke dalam ni lah. Tuan buka, zip, tuan-puan letak. Sebelum letak tu, kira on terus lah GPS untuk perjalanan tuan ke destinasi. Contoh dari Pahang nak ke Kuala Lumpur, ke rumah saudara mara ataupun nak jumpa kawan-kawan. Jadi set location, tekan, kita ikut . Pastikan sebelum kita masukkan handphone kita dalam ni, sebelum kita letakkan handphone kita dalam ni, pastikan bateri penuh lah. Okay, tunjuk contoh. Okay, letak ngam-ngam, adjust low. Okay, letak ngam-ngam macam ni. Lepas tu tuan-puan boleh zip kan. Ni zip dia. Tuan-puan zip lah. Zip kan sampai habis . Kalau tak habis zip nanti, takut risau hujan nanti air masuk. Kalau tuan-puan dah zip dengan betul, air hujan dah tak masuk dah. Sebab ni jenis waterproof. Ada jenis waterproof. Nampak? Ada jenis waterproof. Jadi tak kisahlah, kita fly tengah hujan pun boleh sampai ke destinasi tanpa risau. Nampak apa? Tanpa risau kita tak sampai ke location yang kita nak tuju lah. Ni adalah dia punya yang belah depan dia. Tapi kena ni lah, apabila dah masuk dah ni, pastikan set time masa mati handphone tu kira tak payah set. Kebiasaan kalau dalam 15 saat dia mati sendiri kan, kira tekan jangan. Cakap tekan kat handphone tu bahagian setting paparan, cakap jangan, janganlah, jangan kita matikan handphone tu. Kira biar ada direct nyala.
ha, supaya GPS yang tuan puan tengok, ha, ataupun nak tengok cerita, ha, tapi bahayalah kan, ha, tengah-tengah fly tengok YouTube, oh bahaya, ha, lepas bawa lori kan, ha, jangan buat perangai macam tu lah. Okay, gunakan ni untuk GPS saja. Ha, kalau nak tengok movie ke, ha, nak tengok YouTube ke, ha, pastikan tuan puan tongkat dua, motor tuan puan parking tepi, parking tepi mula-mula tongkat dua, ha, tuan puan barulah, ha, orang panggil apa, ha, adjust untuk tengok, ha, video, ha, ceramah ke apa kan, ha, okay, boleh setting-setting lah, nak setting tegak ke, ha, nak setting, ha, melintang macam ni ke, ha, boleh, tak ada masalah, ha, sebab dia boleh adjust, ha, dia punya ni boleh adjust, ha, nampak, jadi tak risaulah, ha, ni longgan, ha, ni boleh adjust, nampak, ni boleh adjust. Okay, sekejap, okay, seriti pasang eh. Okay, masuk ke sini. Nampak lock dia tu? Okay, masuk kan. Ha, dah masuk kan? Lepas tu lock ke bawah. Ha, lock. Okay. Ha, okay, lock kan. Ha, lockkan ke bawah. Ha, yang besi ni letak kat set mirror. Letak kat set mirror. Ha, macam ni. Ha, letak kat set mirror. Yang ni boleh tengok. Tuan puan yang ni longgar kan lah kalau nak adjust. Ha, kalau nak adjust macam ni boleh. Ha, macam ni. Ha. Kalau nak adjust macam ni boleh. Nak adjust macam ni boleh. Ha, nampak? Nak adjust tegak boleh. Nak adjust ke melintang ni pun boleh. Tak ada masalah lah. Okay, untuk keselamatan, tuan-puan dah adjust, contoh adjust menegak macam ni. Biasa GPS kita setting menegak macam ni lah, sebab dia senang nak ikut dia punya arah tuju dia kan. Dia ada ni dia punya map dia tu, senang menegak lah biasa kita guna kan. Jadi sangat mudah lah tuan-puan nak pergi mana, nak pergi Thailand ke, nak pergi Myanmar ke, nak pergi Indonesia ke, pakai ni. Macam dalam video ni apa ni? Dalam video Captchai Packer tu kan. Yang naik RS150 tu. Ha. Kalau nak pergi melancong macam dia, ada rezeki lebih, ha, boleh lah pakai ni. Ha, selamatlah. Ha, untuk safety, dia ada sediakan satu ni, nampak kan? Ha, satu ni. Okey, ni untuk kitchen ataupun satu tali. Buat kemas-kemas lah. Ikat tali daripada kitchen sini, ikat ke anda punya set mirror, supaya kalau plastik ni tiba-tiba contoh patah, contoh dia tercabut ke, patah ke, atau tercabut, dia tercabut, dia ada ni, kita dah ikat tali, jadi handphone tu tak jatuh lah. Okay, safety dia okay lah. Pakai tu kira rasa macam tak risau lah tercabut dah apa kan, sebab dia ada ni, dia ada untuk gantung tali lagi, ikat ni ke set mirror anda. Buatlah kreativiti anda kan, pakai kitchen kan, ikat, mana safety lah, handphone kita tak risau jatuh, tengah fly pun tak risau jatuh kan.
macam kegunaan dia lagi, selain daripada penggunaan GPS, kita boleh gunakan dia sebagai meter digital. Meter digital bosku. Jimat. Tak payah pakai beli-beli meter digital. Kalau mampu belilah. Kalau rasa nak jimat ataupun kita belum ada bajet, ada kemampuan, kita pakai je handphone kita ni, boleh buat GPS. Boleh buat meter digital. Macam apa orang panggil? Superbike R1, Superbike Ducati, ada meter digital kan. Kita setting lah. Kan kita setting, setting cun-cun, letak tepi, macam tu meter kita. Jadi nak set, test GPS pun kita boleh nampak GPS motor kita boleh pergi berapa dalam kelajuan gear 1, gear 2, gear 3, gear 4 kan. Boleh, tak ada masalah. Kita rasa seronok. Kita ada meter digital yang orang panggil apa, yang dah ada, tak perlu beli, handphone dia guna kan. Download lah aplikasi di Google Play atau iOS. Aplikasi kan, ada aplikasi yang percuma. Pilih yang speedometer. Kalau tak tahu nak pilih, tuan puan boleh pilih yang untuk iOS, speedometer. Kalau untuk Android, sama juga, boleh pilih yang speedometer. Kira pakai tu memang sedap lah. Jalan jauh kan, boleh pakai untuk GPS, boleh pakai untuk tengok tengok YouTube. Waktu tak bawa motor lah, waktu parking, waktu bawa motor boleh tengok GPS dengan speedometer kan. Boleh tengok, seronok bosku. Kita ada satu benda yang menyelamatkan kita daripada bahaya. Maksud dia, tak ada kita nak pegang macam ni. Bawa motor, sebelah tangan pegang motor kan. Ni pegang ni. Pandang, betul langgar lubang ke apa, bahaya nak kawan. Kena, kalau terlanggar lubang atau lekuk ke, pumping jalan ke, kita kena pegang handle tu dua-dua. Dua-dua, bawa pakai kita selamat. Bawa kita boleh kawal dengan selamat. Ni satu pegang handle, satu pegang handphone. Bahaya tu, bosku. Jadi, sahabat-sahabat CDT semua, bolehlah untuk memiliki apa ni, pakai ni, pakai cover ni. Jika sahabat-sahabat semua tak tahu nak beli kat mana, King CDT ada jual lah. Kira stok ada, ada stok lagi setakat ni. Kalau nak order, boleh WhatsApp nombor King CDT. Tulis kat handphone atau kertas, 018-9017-832. Okay, King CDT ulang Kira WhatsApp lah. Kira ni WhatsApp tau. Jangan call. WhatsApp lah. Nanti King CDT akan balas. Sebab King CDT tengah buat kerja kan. Call memang kadang memang payah nak angkat. Okay, jadi WhatsApp lah King CDT. Mesej cakap nak apa ni, tempat letak phone. Waterproof punya. Nak yang waterproof punya. Okay, jadi tuan puan WhatsApp King CDT. 018-9017-832. Macam tu lah. Okay, jika sahabat-sahabat semua belum subscribe, boleh tekan subscribe di sebelah kanan. Jika sahabat-sahabat semua nak tengok video King CDT yang seterusnya, bolehlah pilih video di sebelah kiri ini. Okay, setakat ini sajalah perkongsian ilmu King CDT kepada sahabat-sahabat semua. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran, dan banyakkan buat kebaikan untuk menuju sebagai bekalan menuju alam kematian, alam akhirat lah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.